dan lengkap sehingga kita telah ada pengalaman untuk insya Allah dengan sama balik kuliah itu pada hari Kamis nanti. Insya Allah hari Kamis nanti bersama dengan Dr. Zulkifli Al-Bakri, kitabnya Kaitan Contoh Udin B, kitab bersama aja di pasaran, ataupun tunggu Dr. Surata bawa kitab dia yang tidak terjemah, boleh beli juga. Cuma saya tak pasti berapa harga dia, beli kitab, itu kita baca. Kerana kosa kita di sini dan kapan pun nak baca kitab. Kita nak baca kitab, dia ada di kitab. Jadi boleh beli kitab bersama lagi. Kitab yang saya baca ini, Pak Bukhazi ini, kita boleh beli di pasaran. Cuma harga agak mahal lah, sekitar 300 ini. 300 ini, ini maksudnya 3 kali bayar escrow 3 bulan tu boleh bayar. Jadi sebenarnya boleh beli. Nak sebudaya, mampu beli saya. Banyak kedai-kedai di luar, kemudian di sini, ada macam India. Ada yang beli